Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Saya Muhammad Yassin uh, Asal daripada Perlis um, Boleh tanya dua soalan tak? Sebut yang satu dulu Kalau nak bagi yang peluang yang lain uh, Lepas pada tu nanti kalau tak ada yang lain Kita tanya lagi satu okay. um, Saya nak tanya satu soalan ni uh, Berkenaan tentang riba uh, Riba adalah ijmak Berdasarkan Uh, dari-dari dalam al-Quran dan juga hadis. Uh, ulama semua sepakat bahawa riba adalah haram secara mutlak. Cuma saya dalam beberapa tahun, waktu saya belajar di UNIZA ada beberapa profesor saya yang menjelaskan tentang riba. Dalam kata apa? Riba adalah haram, tapi macam mana nak menentukan riba itu adalah sesuatu yang sangat rumit. Okey. Contohnya dia beri contoh adalah Sheikh Ali Jumuah. Uh, saya tak ingat dia mantan Mesir ke apa saya tak ingat. Dia berkata bahawa ubat eh transaksi bank sekarang adalah tidak haram. Karena contohnya riba yang Nabi masukkan itu adalah berpatukan pada emas. Sekarang zaman telah berubah jadi moden. Jadi perkara itu juga harus berubah. Contohnya kalau saya ingin meminjam duit kepada bank sebanyak 1 juta selama 30 tahun ataupun 10 tahun. Kalau bank tidak mengenakan uh, apa kata apa bunga adalah satu yang tidak adil kepada bank kerana dia telah bagi satu duit yang besar tapi dia terpaksa mengorbankan masa tu. Lebih baik dia ambil satu juta tu dia pergi hantar ke eh pergi beli benda-benda yang lain. Okay. Jadi apa pendapat mufti berkenaan tentang hari itu? Okey, terima kasih. Saudara so, Oleh kerana saya tengok ramai yang beratur, saya akan ringkaskan jawapan. Pertama, riba simple saja. Pertama riba haram, tak ada orang kata riba tak haram, riba makruh, tak ada. Fa'lanu biharbin min Allah. Allah istiharkan perang terhadap orang yang ambil riba. Riba, kenapa begitu sensitif agama ini ataupun Allah dengan riba? Riba adalah core kepada penindasan ekonomi di dalam dunia ni. Jadinya negara-negara miskin yang terus miskin ialah kerana kekuatan riba ni. Yang mana orang kaya apabila dia ada modal, dia pinjamkan pada orang lain, pinjaman tu terpaksa dibayar secara berganda ataupun lebih daripada yang dipinjam. Tidak ada lagi konsep simpati kepada orang, tidak ada lagi konsep menolong yang lemah, yang ada ialah konsep mengambil kesempatan daripada kemiskinan orang lain. Kena itu, walaupun satu sen, dua sen, kalau dibenarkan ia dibenarkan 3 sen Kalau 3 sen dibenarkan ia membenarkan 10 sen Kalau 10 sen dibenarkan ia membenarkan 1 ringgit Maka dia tak benarkan sama sekali Dan kita tahu Kalau riba itu dia apply Dalam bentuk yang lebih dahsyat Itu yang tengok yang hutang alung tak bayar-bayar Bahkan menjadi mangsa alung Dan hutang bank tak keluar-keluar Kerana hutang ribu sahaja tapi akhirnya yang dia nak bayar tu berganda-ganda. Maka dia haramkan. Walaupun ada asas-asas dia haramkan kepada core, pada perkara asas mata wang manusia. Mata wang asasnya iaitu emas dan perak. Dan kemudian ada beberapa uh, mata wang lagi yang digunakan sebagai butter trade pada zaman berkenaan. Tahu butter trade? Pertukaran. Okay. Jadi Allah haramkan. Cuma nya apa timbul sebahagian scholars berbincang. Sebab sekarang dah bukan emas. Apa yang kita ada ringgit ni? Duit ni, ni bukan emas kertas. Apa beza antara tengok saya banyak duit RM ni. Ingat siapa tanya nak bagi seorang RM. <laughs> apa apa beza antara emas dan kertas ni? berlaku perbahas, perbincangan di kalangan scholars. Pasal dia tanya soalan tinggi, saya jawab. Tak apa, mungkin sebagian ada yang accountant dan semua mungkin mereka faham. Mas dan perak, bezanya nilai duit itu ada pada barang berkenaan. Maksudnya apa? The value of the money is in the money. Faham tak? Kalau kita ambil emas, kita bayangkan kalau kita ada emas, kita simpan emas tu. Orang tak tahu. Kita mati. 300 tahun kemudian orang jumpa emas tu. Berharga ataupun tak? Kalau duit ni saya simpan satu tempat, saya mati. 400 tahun kemudian orang jumpa. Berharga ke tak? Because the value of the money is not in the money. Faham tak? So adakah kertas ini nak dinilai sama dengan emas? Itu perbahasan scholars. Tapi mereka kata walaupun begitu kertas ini pada zaman dia digunakan dia backup dengan emas juga. Maksudnya mesti ada simpanan emas bagi bagi setiap karansi di bank-bank dunia bagi menentukan pengeluaran wang ataupun fiat money dia panggil ni. Kan? Bagi menentukan fiat money ini. Jadi adalah segelintir kecil yang cuba kata yang ni bukan riba. Maksudnya kalau saya bagi awak pinjam 10000, awak kena bayar 20000 bukan riba. Tapi ada penindasan tak? Ada penindasan tak? Ada. Ada penilaian tak pada mata wang waktu semasa itu ada tak? Ada. Maka untuk menyatakan fiat money ini tidak ada riba adalah satu pandangan yang tidak boleh diterima semudah mudahnya kerana ia melanggar tujuan mengelakkan manusia daripada penindasan yang saya sebut tadi. Panjang debat ni, 2 3 hari kita kena debat, cuma dah soalan tu ditanya, saya tidak bersetuju dengan pandangan berkenaan.